daripada Teluk Paling Garang. Oh, tahu RPM daripada mana? Daripada Facebook. Jadi apa feedback lah lepas dah dapat servis kat sini? Feedback hari ni alhamdulillah dapat diskaun pula hari ni. Mungkin pada masa yang betul lah hari ni datang. Okay, jadi servis ni semua okey tak kak? Buat setakat sekarang ni okey lah. Tak ada masalah. RPM terbaik. Okey. Terima kasih. Okay.